Terima kasih Redwin di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan Negeri Sabah belum menerima pengagihan hasil cukai pelancongan 2018 seperti yang didakwa Menteri Pelancongan Kebudayaan Belia dan Sukan Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Timbalan Ketua Menteri Sabah, Dato' Kristina Liu berkata, walau bagaimanapun Sabah masih menantikan pengagihan hasil cukai tersebut yang dijangka diagihkan dalam suku pertama tahun ini. Datuk Kristina yang juga Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar berkata, berdasarkan anggaran Lembaga Pelancongan Sabah STB, Kerajaan Negeri dijangka menerima RM14.7 juta hasil cukai pelancongan bagi 2017 dan 2018 daripada Kerajaan Persekutuan. I believe that what the Finance Minister Mr Lim Guan Eng say is going to happen the first quarter of 2019. It is only January, so we give the federal government the time to fulfill the statements. Jelas beliau, hasil cukai pelancongan yang diagihkan kepada negeri-negeri itu boleh digunakan untuk membiayai usaha promosi, baik pulih, membina infrastruktur pelancongan dan sebagainya. Datuk Kristina ditemui media selepas merasmikan unit pemimpin pembangunan masyarakat kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Api-Api di Kota Kinabalu. Sebelum ini, Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata Kerajaan Negeri akan menerima 50% daripada hasil cukai pelancongan dalam suku pertama tahun 2019 selaras dengan janji yang dibuat Kerajaan dalam Belanjawan 2019. Mengulas penubuhan new PPM Dun Api-Api, Datuk Kristina berkata ia akan menjadi pusat perhubungan bagi mengajukan sebarang permasalahan maupun sumber rujukan terhadap pembangunan dan projek-projek yang dijalankan di kawasan tersebut. Sementara itu, Datuk Kristina berkata Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar menerusi Jabatan Hidupan Liar sedang membuat siasatan terperinci berhubung gambar seorang kanak-kanak dipercayai pelancong yang tular dalam media sosial menunggang penyu yang didakwa berlaku di negeri ini. Datuk Kristina berkata siasatan masih giat dijalankan dan pihaknya masih belum mendapat sebarang maklumat terbaru berhubung hasil siasatan itu. And to wait for the investigation result first. But cuma saya boleh katakan this is violation of is an offense, a violation of our tourism regulation that you do not treat our wildlife animals so badly. It's like an abuse of our wildlife. They are to be respected and appreciated by the tourists, by the people, but not like this. Beliau juga mengingatkan pengendali pelancongan lebih peka dan memberi nasihat kepada pelancong mengenai perkara yang perlu dan tidak seharusnya dilakukan semasa melawat ke negeri ini. Ketika dihubungi pemberita RTM, Pengarah Jabatan Hidupan Liar Sabah, Agustin Tuga, berkata pihaknya sudah melakukan siasatan awal. Tegas beliau, sekiranya kejadian itu berlaku di Sabah dan mempunyai bukti kukuh, ia boleh dianggap memburu dan boleh didakwa di bawah Seksyen 25 Enakmen Pemeliharaan Hidupan Liar 1997. Jika sabit kesalahan, boleh dipenjara mandatori tidak kurang 1 tahun dan tidak melebihi 5 tahun. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Sabah akan menyelenggara dan menaik taraf kerosakan jalan raya dan jambatan gantung yang menjadi laluan utama penduduk serta pelajar di 3 buah kampung dalam Mukim Sepulut. Menterinya Dato' Iwan Benedict berkata beliau telah menerima aduan berhubung perkara itu dan kementeriannya akan berusaha menyelesaikan masalah tersebut. Pada prinsipnya saya telah bersetuju bahawa beberapa jalan raya yang telah kita lewati itu perlu diselenggara dan ada yang perlu dinaik taraf ke jalan konkrit dan begitu juga tentang keperluan membina jambatan gantung. Beliau ditemui media selepas merasmikan kebaktian Natal dan Tahun Baharu anjuran Majlis Gereja-Gereja Nabawan di pentas terbuka Tamu Nabawan. Datuk Iwan yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kadamayan berkata pihaknya akan mendapatkan sumber atau peruntukan di KPLB Negeri dan Persekutuan untuk membaiki kerosakan jalan raya dan jambatan gantung terbabit. Dalam majlis ini, beliau menyampaikan sumbangan berjumlah RM16,000 kepada Majlis Gereja-Gereja Nabawan. Banyak keperluan perlu disediakan di klinik kesihatan daerah kecil Suk Keningau dalam usaha meningkatkan kualiti perkhidmatannya kepada penduduk luar bandar di daerah itu.
Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Stephen Wong Tien Fat berkata pihaknya memandang serius kekurangan itu dan akan memberi perhatian sewajarnya, termasuk mewujudkan sebuah bangunan kecemasan, kenderaan ambulan serta pegawai perubatan di klinik tersebut. Banyak perlu diperbaiki lah. Jadi seperti yang bilang, bilik kecemasan, X-ray dan banyak-banyak tempat yang ada alatan, alat-alat yang tidak mencukupi itu, kita semesti mau menjadi perhatian. Datuk Wong berkata penambahbaikan itu bertepatan dengan bilangan kira-kira 60,000 penduduk di daerah kecil Sok yang mendapatkan perkhidmatan kesihatan di klinik berkenaan. Beliau ditemui pemberita ketika melawat klinik kesihatan Sok. Terdahulu, beliau merasmikan sambutan Hari Krismas Parti Tindakan Demokratik DAP pensiangan di Dewan Masyarakat Daerah Kecil Sok dan Hari Krismas DAP Bingkor di Kampung Binaung, Keningau. Kesedaran masyarakat mengenai peranan dan tanggungjawab dalam menangani masalah jenayah disandakan bersama-sama pihak polis semakin meningkat. Perkembangan positif itu diakui Ketua Polis Daerah Sandakan ACP Muhammad Azhar Hamin yang melihat peningkatan dari aspek kerjasama masyarakat terhadap polis. ACP Muhammad Azhar berkata masyarakat kini bukan saja sedia menyalurkan maklumat, malah turun padang membuat rondaan berkala menerusi rukun tetangga di kawasan masing-masing. Beliau memberitahu pemberita selepas melancarkan Taman Angkat Projek Perumahan Rakyat PPR Taman Harmoni di Batu Tiga Sandakan. Menurut ACP Muhammad Azhar, pelaksanaan program Taman Angkat mampu bertingkat penglibatan masyarakat untuk bersama-sama pihak polis menangani masalah jenayah khususnya di persekitaran masing-masing. Selain itu, program tersebut juga dapat meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai tanggungjawab bersama dalam mencegah dan mengurangkan kadar jenayah. PPR Taman Harmoni merupakan Taman Angkat Polis Sandakan yang kedua selepas PPR Taman Sungai Manila yang dilancarkan 11 Ogos tahun lalu. Baik, sekian berita dari Sabah untuk N5 petang ini. Kembali kepada Redwin di Angkasa Puri. Silakan.